Dah sampai. Bapa nak pergi Balkan. Okay, kali ni kat Balkan lain sikit. Pasal kita dah tak ada DJI Phantom 4. So kita ada nice bag. Nice drone. Ini pula bestnya DJI ni very end. Very cantik. Nice. Banyak kali consider nak beli bag. Pusing-pusing. Ini Trampler juga. Trampler. Tak pernah mengecewakan. Hari ni kita bersama Uber kecil. Sorry Bob. Sampai tak ada cash, gua kena hantar balik. Okey, kami nak bergerak ke mana? Balkan. Slow je. Pegang. Boleh. Shoot. Lihat shoot ke? Tak. Best tak? Bapa tak ada? Tapi best. Okay, kami heading ke Balkan, Croatia, Sarajevo. Itu semua satu negara ke apa? Kita tahu. Kali ni kita bawa Jelena Events dengan husband dia, Tuku Azad. And then kita akan shoot satu PTP, 3 Romantika. Fatah Amin tak ada. Sepatutnya ada, tapi Fatah Amin tak ada. So shooting kali ni akan ambil masa dalam 16 hari. So memang antara yang paling lama sekali kita akan shoot. Kita akan pergi banyak tempat. So sebabkan 14 hari, lama gila lah nak tinggal budak-budak dengan bini. Aduh. Sampai Turkey, baru sampai Istanbul. Next to probably transit. International transfer. Sepatutnya shoot lounge because Turkish Airlines sponsor, tapi dapat gaya je. 6.15 dah kena masuk. Sekarang dah lambat. So dah kena masuk gate. Tak sempat nak shoot dekat lounge. Banyak pasir putih kat luar. Pasir putih dengan ni. Okay, dah masuk kat bandar Sarajevo. Sejuk haram 3 ke 4 Celsius. Dah pegang besi pula. Pegang besi. Steakhouse, draft beer. Tu dia nampak tu. Itu daging. Awesome. Bila air, jamban, tambah ada tape for your protection disinfected. Okay. Bilik, katil. Oh yeah. Besar bilik. Besar seguh bilik. Oh my god. Betul? Sejuk. Sejuk. Ada makanan. So officially semalam flight pukul berapa? 11.30 naik, pukul 12 naik. Sampai sini pukul 10 pagi Malaysia. So dah dekat lebih pada 12 jam tak mandi. So kita mandi dulu Okay. Second day dia orang dah feeling dah ambil gambar. Itulah kerja mereka. Ni 1, 2 fotografer, 3. Itulah dia. Lagi alah, tempat cantik pun nak bergambar. Datang balik lah. Datang balik nanti. Okey. Lagi on. Tak, dia lari jauh. Dia pergi sana. Dia datang sini balik. Lagi. Okey. Kenapa Zee kau saja je Zee? Marah. Dah marah. Oh my god, banyak dekat sini. Ada kat sini dah. Tak, masalah sebanyak mata-rata anjing kat sini. Ini rumah anjing. Besar. Ni dah kenapa? Dia ada. Itulah. Selamat mengenali. Kopi
Antara cara-cara kita shoot dekat sini adalah kena berak atas kepala. Hasil 2 ekor kat atas tu. Check out this view. Oh. Tengok dia punya air hijau. Dia tengah nego. Siapa boleh bayar dia 100 mark, dia akan terjun. 100 mark is about 200 ringgit. Berada di Bandar Mostar. Okay, makanan tengah hari kita sayur. Tengok, dia apa dia? Apa dia kat dalam tu? Ada daging, kat luar ada sayur. Dalam ni apa? Ada sayur kat luar, daging kat dalam, yogurt, potato. Basically, makanan sini lagi better pada Istanbul. Boleh telan lagi. Apakah masalah bila kita shooting dengan mak-mak? Kita kena tunggu mereka habis shopping. Kalau dah habis shopping pun, mereka shopping lagi. Walaupun tak ada benda nak shopping, tak ada kedai untuk shopping, dia shopping lagi. Mana dia orang? So, inilah nasibnya, kena tunggu dekat simpang, tunggu dekat simpang 4 untuk mak-mak habis shopping. Tengok rumah ni. Rumah ni tempat apa nama? Tempat beribadat orang Dervish. So, dia semayang lah orang Islam. Kat atas ni ada tempat semayang, ada tempat dia orang apa, mengaji. Memang dia asingkan diri dia orang daripada semua orang-orang luar untuk beribadat. Tengoklah tempat dia beribadat. Dengan ada waterfall lagi. Sungai. Awesome gila. Okay, sekarang kita pergi semayang. Yo, air bukit mengalir. Oh, dia dapat selipar. Tempat wuduk moden ni. Last link of the day. Okay, ready? Okay, kita dah habis. Semua dah settle. Dah pergi mana? Okay, kita dah habis. Kita shoot kat Sarajevo. Kita shoot kat Mostar. Lepas tu kita sampai mana? Belagai ke Belagak? Belagai. Akhirnya, it's a... baru satu episod. Lama lagi nak balik. Tengok husband. Tengok. Tengok shoot dia ni. Tengok ni. Tengok. Thanks for watching. If you like our video, don't forget to comment and subscribe.